3, 4, 9, 5, 3. 24. Very good. 5, 4, 3, 9, 2. 23. Very good. 9, 5, 3, 2, 1. 20. Very good. 8, 4, 6, 3, 2. 24. 23. 6, 3, 5, 8, 1. 23. Very good. 5, 7, 4, 2, 3, minus 1. 20. Very good. 8, 3, 4, 5, 6, minus 2. 24. Very good. Right answer. 4, 2, 6, 7, 1, minus 2. 18. Very good. 6, 5, 3, 2, 7, 2. 25. Very good. 1, 7, 6, 8, 5, 1. 28. Very good. 8, 3, 4, 5, 6, 2. 28. Very good. 6, 3, 5, 8, 1, 5. 28. Very good. 9, 5, 3, 2, 1, 5. 25. Very good. 5, 4, 3, 9, 2, 2, 2. 27. Correct answer. Very good. 3, 4, 9, 5, 3, 3. 27. Very good. 9, 5, 3, 2, 1. 1, 1. 23. Very good. 8, 4, 6, 3, 2.